4.1. Nice. Okay. So 4.1, apa yang awak dah belajar daripada 4.1 ni? So 4.1 adalah matrices sahaja. So dia belum masuk any complicated things macam determinant, inverses, joint matrix and so on. Okay, so kalau dekat 4.1 ni setakat ni apa yang awak faham? Marcel? Yes, Miss. Apa yang awak faham? There are 7 types of matrices. Okay, 7 types of matrices, alright. Lagi? Orang lain? Alvindri? Alvin? Yes, Miss. Apa lagi awak dah belajar dekat 4.1? Banyak, Miss. Banyak. Sebutkan salah satu. Jangan sebut semua, nanti awak yang mengajar. Tambah tolak matriks darab bahagi. Tambah bahagi boleh kan? Tak ada bahagi. Tak ada kan? Tak ada. Okay. So kita belajar, sorry. So dia ada tambah, tolak, darab. Bahagi tak ada Okay. So lagi? Siapa pula? Daniela Darlene. Apa lagi awak dah belajar? Daniela dengar tak? Oh, dia ni. What do you call that? What? The columns, the plus, minus and multiply can only apply, plus minus only can apply with the same sequence, of course. The same. Okay. Yeah, and then for the Multiplication? multiply is like, how to say that? The row is the same as the other column. It's like that. Ke terbalik? Isn't it vice versa? Oh, I not row. Okay, so let's say we have matrix A multiply with matrix B. Okay, so for these matrices to multiply each other, untuk dia multiplication tu applicable and compatible, dia mestilah matrix A ni, it must be, let's say we have M times N. So we have M rows times N column. So this one is rows and this one is column. Okay, so the other matrix, dia mestilah dia punya row tu sama juga dengan column yang A tadi. So let's say we have matrix B is N times A. Let's say. Okay, so dia mestilah yang dekat sini, it must be the same. Here and here mesti sama. Kalau dia tak sama, then multiplication tu cannot be happen. Okay, so contohlah kita ada, yes betul. So contohlah matrix A sekarang dia punya row and column is, let's say we have 2 by 3. Okay, and then matrix B is 3 by 1. Okay, so untuk this one, multiplication akan berlaku sebab dia punya column dekat matrix A is the same as rows of matrix B. Okay, so nanti kita punya hasil, kita akan dapat A, B, 2 by 1. Macam tu. Okay, so dia mesti sama. If let's say lah tak sama. So contohlah, instead of 3 kat tengah ni, you have 2. So adakah kita boleh multiplykan these two matrices? Can we multiply this two? No, Cannot. tak boleh. Okay, so dia tak compatible. Okay, so tak ada jawapan lah, kiranya kita tak boleh nak multiply dia. Alright, keep that.
Okay, so untuk proses tambah dan tolak matrix, dia mestilah the exact same number of rows and juga column. Okay, so contoh kita ada matrix A. So let's say we have matrix A plus B. Okay, so A ni untuk dia boleh ditambahkan dengan B, dia mestilah sama row. So contohlah kalau A adalah row dia M, B pun mesti row M juga. Okay, and then kalau dia punya column is let's say N, the matrix B must also have N column. Okay, dia mesti yang sama juga. So barulah dia akan jadi, nanti awak tambah je dia punya elemen, setiap elemen yang berada dekat dalam matrix tu, tambahkan saja. Okay, so contohlah kalau awak ada matrix C plus matrix D, tapi awak punya number of rows and column is this one, let's say we have 2 by 3, and then another one we have 3 by 2. Okay, so this one je boleh tak nak tambahkan dia? Boleh ke tak boleh? Boleh. Boleh ke? Dia plus Tak ke boleh. multiply? Tak boleh. Okay. So kalau untuk plus dia tak boleh. Untuk plus and also minus dia mestilah sama. Sebiji bentuk matrix tu sama. Okay, dia mesti number of rows yang sama dengan number of column yang sama untuk kedua-dua matrix tu. Okay, so this one dia tak boleh lah. Not compatible. Compatible. Okay. So untuk yang ini dia hanya apply apabila awak nak darab je. So kalau darab yang dekat tengah-tengah tu, nombor yang kat tengah-tengah tu sama, yang itu baru boleh. Okay, so for this one tak boleh lah sebab kita nak tambah dia bukan nak darab. Okay, so itu sahaja. Tambah, tolak, darab, 7 types of matrices. Okay, so ada orang cakap dekat dalam chat, Azrina kata kita dah belajar pasal transpose matrix. Okay, so transpose matrix. So contohlah awak ada matrix M equal to 1, 2, 3, 4. Okay, so transpose dia awak cuma perlu tukarkan saja. Okay, so awak akan tukarkan kedudukan row dan juga kolom dia. So sekarang kita punya row yang pertama, this one is 1, 2. Okay, so sekarang row ni dia akan bertukar menjadi column. So dia akan jadi 1, 2 macam tu. Okay, and then second row akan bertukar menjadi second column. So you have 3, 4. So macam tu sahaja. Okay, so maksudnya awak akan tukar kedudukan segala row yang ada bertukar menjadi kolom dan segala kolom yang ada akan bertukar menjadi row. So salah satulah. So biasanya orang, kalau saya akan tukar row menjadi kolom. Tapi dia sama juga kalau awak tukar kolom jadi row pun. Benda yang sama juga. Okay, so contohlah kalau kita ada 3 by 3 matrices. So let's say we have n equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. This one. Okay, so dia punya transpose sama juga, awak tukarkan sahaja semua. So kita akan dapat, instead of ke kanan nombor tu, kita susun di ke bawah. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Macam tu sahaja transpose. Okay, so apa lagi? Apa lagi yang awak dah belajar dekat 4.1? Saya rasa ni sahaja, betul ke? 7 types of matrices, plus minus, multiply and also transpose matrix. Okay, so betul je, ni je. Alright, so mari kita teruskan kepada soalan tutorial kita. Ada soalan tak apa-apa setakat ini, dekat atas ni? Any question? Okay, semua okay. Okay je? Semua okay? Okay, good. Alright, okay, so kita teruskan. Okay, so kita tengok soalan yang pertama dulu. Okay, so soalan pertama, saya tunjukkan satu contoh je dulu. Saya nak tunjukkan contoh yang kedua lah. This one. Okay, so kat situ soalan cakap dia bagi kita given that A matrices, A is a matrix, okay. So B pun matrix, C and also D, okay. So dia dah bagi kita matrix A, B, C and also D.
Okay, and then dia suruh kita find D squared minus CB. Okay, so what does it mean by D squared over here? Kat sini, D squared ni merujuk kepada apa? Adakah setiap elemen dekat dalam ni kita akan square kan? Yes or no? So what does it mean by D squared? No. Okay, betul. So maksud D squared for matrices adalah dia adalah matrix D darab juga dengan matrix D. So kita darab dua benda yang sama. Okay, so dia bukanlah setiap elemen ni kita square kan. Ni, this one salah Okay, so maksud D squared is you just multiply matrix D with itself. Okay, so that is D squared. Okay, so jom kita try cari satu-satu dulu. So untuk settlekan soalan B ni, saya nak settlekan satu-satu. So I want to find D squared first and then I want to find CB, baru saya combinekan dua-dua tu. Okay, so D darab D. So awak just masukkan sahaja matrix D kat situ. Just copy it back. So you have 3, 2, 1, 4, 4, 3, 0, 3, 2. Okay, so multiply with the exact same matrix. Copy, paste. Okay, so dulu masa saya belajar dekat matrix, saya punya pensyarah, dia ajar satu teknik yang mana saya rasa dia sangat mudah untuk saya gunakan sampai sekarang. Okay, so saya tak tahu nama teknik ni apa. Tapi tadi ada someone ni dia bagi tahu saya nama teknik ni is teknik gigi buaya kot. Tolong betulkan saya kalau salah. Rasanya gigi buaya dipanggil. Okay, so cara dia adalah kita akan susun matrix ni. Kita buat table dulu. Tak, susun dulu. So kita susun, sabar. Susun, copy. Satu. Okay, so kita akan ambil this one dengan this one. Kita akan susun dia melintang horizontally. Buat dah harap. Kurang hasam. Okay, so kita akan susun dia horizontally. So we have 3, 4, 0, 2, 4, 3, 1, 3, 2. Okay, and then for the second matrix, kita akan susun dia menegak macam ni. Okay, so saya akan letak dekat atas ni. So we have 3, 2, 1, 4, 4, 3. Oops, ini. And lastly is 0, 3, 2. Okay, and then saya akan buat garisan. This one. Okay, so garisan ke bawah pula. Okay, so the idea of multiplication is actually awak akan darabkan setiap elemen dekat sini. Awak akan darabkan and then awak akan tambahkan. Okay, so maksudnya awak akan darabkan 3 darab 3 and then tambah 2 darab 4 and then tambah 0 darab 1. And then jawapan itu awak akan masukkan dia ke dalam this empty square kat situ. Okay, so saya besarkan sikit lah table ni. Kejap So, saya nak besarkan dia. Sekejap ni sangat loading petang ni. Okay, tak apalah. Kita kira kat tempat lain. Nanti kita masukkan kat situ. Okay, so for the first one, for the first row and also column, yang warna biru saya highlightkan tu. Okay, so kita akan buat 3 darab 3. So we have 3 times 3 is 9. Okay, and then pluskan dengan this one, 2 times 4. So we have over there is 8. And then lastly, kita akan tambahkan dengan 1 darab 0. So we have 0. Okay, so kita akan dapat jawapan 9 tambah 8 adalah 17. So this one over here is 17. Okay, boleh follow ke? Boleh, Miss. Alisan, boleh? Boleh. Okay, so kita akan buat benda yang sama, the exact same method dekat semua rows and column kita, semua elemen kita. Okay, so kita teruskan untuk yang second one.
So awak akan darabkan 2 dengan 3. So awak akan dapat 6. Okay, and then tambahkan dengan, darabkan pula 4 dengan 2. So you have over there is 8. Okay, and then plus with, lastly we have 3 times 1 which is 1. Okay, so awak akan dapat 6 tambah 8, 14. 14 tambah 1, 15. Okay, so this one over here is 50. Okay, dan buat sampai siap semua tu. Okay, so apa jawapan awak kat sini? Can someone tell me the final answer for this one? Miss, the 6 plus 8 plus 3 is not 1. Oh, sorry. Kat sini Okay, thank you. So 6 plus 8 is 14. 14 plus 3 is 17. Okay, so supposedly this one is 17. Okay, so what is your final answer for this one? Can someone tell me the final answer? Saya nak Abel lah. Apa Miss? Jawapan akhir. Jawapan? Oh, kejap ya. Baru nak select buku. 14. 14 lagi? 14 kat bawah. Okay. Lepas tu? Oh, maksud Miss Setiap elemen tu kiraan apa tukar? jawapan? Ni 17, 14. Bagi tahu saya dia punya matrix untuk D squared ni apa? Matrix untuk D squared. Iya. It should be 11, right? Jawab Miss. Ada. 11. 11 kat bawah, okay. And then? Alvin dah bagi tahu semua dah. Okay, so this one jawapan akhir kita. Alright, okay. So good job. Okay, so ada someone tanya saya, boleh tak kalau kita nak guna calculator untuk soalan ni? So calculator awak dia ada function untuk tambah dan juga darab matrix yang berbeza. Okay, so boleh je, tak ada masalah pun untuk awak guna calculator, terutama sekali untuk soalan objektif. Okay, sebab dia boleh tolong awak jimatkan masa and dapat jawapan yang tepat. Okay, tapi kalau soalan tu soalan yang melibatkan subjektif, okay, so awak kena includekan lah semua benda ni. So this one, ni adalah method, semuanya kena masuk sekali. Okay, so unless kalau objektif sahaja, awak boleh terus kira daripada sini, dapat jawapan kat sini. Ini tak ada masalah, okay je sebab dia objektif. So objektif yang penting adalah jawapan akhir awak. Dia tak tengok jalan kerja pun. Okay. Alright, okay, so itu adalah D squared. Okay, so untuk C dan juga CB, for the second matrix, multiplication of matrix over here, so soalan minta kita cari C darab B. Okay, so guna method yang sama juga, so awak buat table macam ni juga. Okay, and awak susun dia punya first matrix tu mengikut kepada row, and then the second matrix tu awak susun ikut column, lepas tu awak just darab dan tambahkan saja. Okay, so untuk second matrix ni apa jawapan awak? CB is equal to? Can someone tell me? Negative 14. Ke bawah ke kanan? Ke kanan. 27, Kanan, 10, 27, 10, negative 5, 6, 6, 1, 3, negative 4. Alright, thank you. Okay, so CB is this one. Okay, so sekarang we have D squared and also CB. So just minuskan these two matrices. So you have D squared minus CB. Okay, so saya copy je this one. And then saya copy this one.
Okay, so saya akan minuskan sahaja. So untuk minus, kita mestilah make sure dia punya number of rows and element tu sama. Okay, so untuk this one dia dah sama. So we have 3 by 3 over here and then we have 3 by 3 also kat sini. Okay, so maksudnya kita bolehlah tolak dua matrix ni. Okay, so nak tolak senang saja. So awak cuma perlu tolakkan setiap elemen tu. So kita akan tolakkan elemen row 1, kolom 1, matrix yang pertama dengan elemen row 1, kolom 1, matrix yang kedua. Okay, dan seterusnya. So you will have 17 minus 14. So 17 plus 14 is 33. Okay, and then 28 tolak 27, 1, 12 tolak 10, 2, 17 tambah 5, 22. 33 tolak 6 is 17, 18 minus 6 is 12. Okay, and then 10, so 19, lastly is 17. Okay, so ini jawapan akhir awak. Betul tak saya kira? The 31, Miss. 31 eh? The Betul. first number. Thank you. Tu je kan yang salah? Ke ada lagi? Correct already. Alright. The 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 center should be 27. 27, terhilang 1. Terhilang 10. Okay, thank you. Okay, so this is your final answer. Alright, so ada beberapa jawapan yang saya tengok dekat GC about this question number 1. Okay, so we already have the final answer. So awak dah tahu dah jawapan akhir awak. Okay, so before awak hantar awak punya jalan kerja kat saya, make sure jawapan awak tu mesti sama dengan jawapan akhir yang diberikan. Kalau tak sama, maksudnya adalah tu silap kat mana-mana. Okay, so make sure recheck balik jalan kerja awak. Kurangkan careless. Sebab jawapan mesti akan sama dengan jawapan belakang juga. Kalau tak sama, bagi tahu saya. Okay, so before hantar kerja tu, check balik lagi sekali. Okay, so ini adalah soalan nombor 1B. Ada soalan tak setakat ini? Ya, Miss. Tiada. Okay, good. Alright, so kita sambung soalan nombor 2. Okay, so untuk soalan nombor 2. Okay, so soalan cakap determine. So soalan bagi kita two matrices. So we have matrix A and also matrix B. And soalan cakap dekat first part, determine if AB is equal to BA. Okay, so macam mana awak nak selesaikan? Macam mana awak nak jawab part A soalan ni? What is your idea? Buat AB dulu baru buat BA. Berubah Okay, betul. sama. Yes. Boleh tak kalau saya nak buat macam ni? Let's say kita buat AB Ya, sama dengan BA. No, Kenapa tak boleh? sebab belum tahu kalau dia memang sama or no. Yes, exactly. So we didn't know whether AB is equal to BA. Kita baru nak tentukan, kita baru nak cari dia sama ke tak. So jangan buat macam ni, okay? So awak tak boleh equalkan. So apa yang awak boleh buat, macam kawan awak cakap tadi, kita akan cari satu-satu. Okay, so find what is AB and then find what is BA and then compare. Kalau dia sama, then barulah kita boleh tulis AB is equal to BA. Okay, so untuk AB, apa jawapan awak dapat? Negative 10 10 kan? 10. Okay. to the right. Yes, Okay, lagi. 0, 0. 0, 0, Negative 10, negative 40, 14. 14 ke 40? 40. 40. And then 0, 40. 40. 40. Okay, so negative 0 40 lagi. and then 0. Negative 10, This one is negative 10. negative Okay. 30, and negative 30. 10. 10. Negative 10. Alright, thank you. Okay, so BA pun dapat yang sama kan? Sama. Okay, sama. So, conclusion yang awak boleh buat. So, you can conclude over here that AB is equal to BA. So, ni sahaja. Okay, boleh ke? So, this one dia ada jalan kerja lagi kat atas dia tapi saya tak tulis sebab dia sama je dengan jalan kerja dekat soalan nombor 1 tadi.
Okay, so dia ada jalan kerja kat atas dia lagi. Up over here ada lagi. Ting. Tulis kat bawah sikit. Okay, so itu adalah part A. Okay, so untuk part B, soalan cakap find M and N such that. Okay, so baca soalan betul-betul. Dia suruh kita cari M dan juga N. So given that we have matrix A is equal to matrix, we have A is equal to M is a scalar, times B plus N is also a scalar. Dia adalah satu constant, okay, and then multiply with the I kat situ. So I tu apa maksud dia? Identity matrix. Identity matrix. Identity matrix. Okay, so let's say kita ada 3 by 3. Okay, so dia punya identity matrix mestilah 1, 1, 1. Okay, 1, 1, 1 ni dia akan duduk kat diagonal yang memotong di tengah-tengah tu. Okay, and then yang lain semua mesti kosong. Kosong, kosong. Okay, and then lagi satu identity matrix ni dia mestilah square matrix. Maksudnya dia mestilah 3 by 3 or 3 by 2 or let's say we have 4 by 4 and so on. Okay, identity matrix mestilah square matrix sahaja. Okay, so untuk soalan ini kita ada 3 by 3 identity matrix. So we are going to use this one. Okay, so kita jadikan soalan kita kat sini sebagai satu equation. Maksudnya awak akan gantikan matrix A ke dalam. So this one is matrix A, substitute, and then this one we have matrix B, substitutekan juga, and this one identity. Okay, so awak masukkan matrix A, so we have A is 511, 083, 005. Okay, so this is matrix A. Okay, dia equal to M kita tak tahu, so just write M over here. And then B, we know B, so just copy down the matrix B. So -2, -1, -1, -5, -3, 0, -2. Atas dia adalah 0, 0. Okay, and then we have minus N times the identity matrix for 3 by 3. So kat sini kita ada 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Okay, macam tu. Alright, so soalan minta kita cari M dan juga N. So kita ada 2 unknown yang kita nak cari. So bila kita ada 2 unknown, kita mesti ada 2 equation untuk kita cari. Okay, so awak kena hasilkan, kena wujudkan, kena cari equation tu. Okay, so apa yang awak boleh buat dekat sini is, so bila kita ada scalar darab dengan matrix, kita boleh expand masuk setiap scalar tu, setiap nombor tu bagi kat setiap elemen matrix yang ada. Okay, so dekat sini kita akan dapat -2M darab kosong jadi kosong, and then -1 jadi -M, and then -5 times M, we have -5M. Lastly kita ada kosong, and then -M, -3M, -2M. Okay, just like this. Okay, and then kita akan tambahkan, tolakkan dengan this second. So this one pun sama juga. So kita akan darab masuk setiap M. Setiap elemen tu dengan M. 0, 0, 0, M. Bracket. Ya ampun, saya ni minta maaf. Macam tu. Okay, so untuk saya nak bagi awak lagi nampak, so saya akan tulis satu-satu. Okay, so kita ada proses tolak kat tengah-tengah ni. So kita just tolakkan sahaja setiap elemen yang ada. So you have -2M minus N. Okay, and then we have -M over here. So awak ada -M lagi. Okay, for the second, first row, second column. So awak ada this one, kosong, tolak kosong. Okay, 0. Okay, and then bawah dia awak ada -5M tolak
n. Lastly, awak ada negative 3m. Okay, so for the final column, you have 0, 0, and negative 2m minus n. Okay, macam ni. Alright, so sekarang kita akan comparekan matrix yang kita dah kira tadi dengan yang asal-asal matrix A yang kita ada ni. Okay, so maksudnya, so kita akan cari elemen yang ada unknown. Okay, so yang ini, elemen yang ni tak perlulah sebab kosong dah memang sama dengan kosong. Dia tak membantu pun untuk kita cari M dan juga N. Okay, so awak akan samakan dia. Contohnya yang this one, awak akan ambil 5 sama dengan this one. Okay, so kita ada satu equation kat situ. Alright, so you have 5 equal to negative 2m minus n. So this one is the first equation. Okay, and then secondly, so kita dah ada m dengan n kat situ. So untuk mudah, kita cuba cari satu elemen yang dia tak ada n. Dia ada satu je unknown yang ada. So macam kita boleh terus je cari. Okay, so kalau dalam case ini, kita boleh gunakan this one. Dia sama dengan ni. Okay, so for the second equation, we have 1 is equal to negative m. So automatically we will have m is equal to negative 1. Okay, so settle kat sini. Nilai m. Okay, so sekarang awak nak cari nilai n pula. So you just substitute this one over here into this one. Sorry. Dia adalah m. Okay, so you will have 5 equal to negative 2 times negative 1 minus n. So you have 5 equals to 3 minus n. N is equal to negative 2. Okay, boleh tak follow this one? Okay. Boleh, Miss. Miss. Yes. Miss, Miss. there is mistake. Ya, ya. Masa satu. Sampai mana? Sepatutnya tambah tu, Miss. Kat mana? Yang 5 tu. bahagian atas, paling atas tu. Semua Paling tambah tu, Miss. Ni ke? Bukan. Plus the identity matrix, not minus. Oh, I see. Hmm. Oh, sebab saya tertutup kat sini. Okay, nampak. Okay, so nanti awak betulkan sendirilah. Boleh ke? So this one tambah kan, this one tambah, so this one tambah. Oh, situ je beza dia. Okay, so this one over here is plus, this one is plus. And then ni tambah, so awak akan dapat n is equal to 2. Betul ke? This one? Okay. Alright, so this one, saya explain awak cara satu-satu macam ni supaya awak faham. Okay, tapi ada je pelajar yang dia buat macam ni. Sekejap saya padam dulu this one. Okay, so contohlah daripada sini. From here. Daripada first dia masukkan ni, dia dah boleh terus hasilkan dua equation. So maksudnya daripada sini dia boleh terus dapat je. Kita ada 5 tolak 5 sama dengan negative 2m tolak n. So itu satu equation. And then lagi satu equation dia dapat 1 sama dengan negative m. Macam tu. Okay, so maksudnya kawan awak ni dia tak tulis pun jalan kerja yang ni. Boleh ke tak boleh? Boleh. Boleh je, okay. So tak ada masalah pun, okay je. Sebab dia benda yang sama juga. Sebab kiranya daripada sini kita memang boleh nampak terus dah. Okay, so memang kita boleh nampak dekat sini dia akan sama dengan this one darab this one. And then tambahkan dengan this one darab this one. So dia adalah benda yang sama juga. Okay, so kalau awak nak buat jalan kerja yang panjang ni, yang saya buat dekat bawah ni pun tak ada masalah. Okay, this one is just to make you clear of what we need to do. Okay, so kalau awak dah faham, awak dah boleh buat yang atas tu. This one, dah okay dah. Okay, sebab kita setakat ni lah, setakat yang saya diberitahu, PSPM awak pun memang akan dalam soalan objektif juga. So kita mesti belajar cara macam mana nak
jawab soalan tu dengan cepat. Okay, maksudnya untuk dapatkan jawapan tu dengan cepat, awak kena faham dulu apa yang awak kena buat, lepas tu terus je. Laju je dapat jawapan. Okay, so fahamkan dulu this one, and then bila dah faham baru boleh terus buat yang atas ni. Okay. So itu sahaja untuk soalan nombor 2. Okay, so soalan nombor 3. Okay, saya sambung soalan nombor 3. Okay, so soalan nombor 3, we have matrix M and also matrix N. Okay, and then dia cakap dekat sini, 3M minus N is a 3 by 3 lower triangular matrix. What is a lower triangular matrix? Dia punya nilai kosong tu dekat bawah ke dekat atas? Bahagian Atas. lower ke atas? Atas. Okay, betul? So untuk this one, awak ingat macam ni je. So kalau lower triangular matrix, so bahagian yang lower itulah yang ada nombor. Okay, so kalau upper triangular matrix, maksudnya bahagian upper, bahagian atas tu yang ada nombor. Okay, so jangan confuse, jangan terbalik. Okay, so for this one, so let's say kita let, saya nak letak matrix A lah. Okay, so we let A equals to a lower triangular matrix. So just masukkan saja apa-apa nilai. So kita masukkan variable. Okay, so variable ni menggantikan nilai yang kita tak tahu. So we just put A, B, C, D, E, F over here. Okay, sebab dia lower triangular matrix. So maksudnya bahagian lower yang ada nilai. Okay, and then the other element just put 0. Macam tu. So this one be lower. Sorry. Triangular matrix. Okay, so soalan apa sebenarnya? Soalan cakap find the values of x, y and z, and finally disuruh nyatakan balik what is the lower triangular matrix. Okay, so soalan ni dia sama juga dengan soalan nombor 2 tadi. So the idea is awak masukkan sahaja matrix M dan juga N ke dalam this equation. Okay, and then awak samakan dia dengan this one. Sebab dia cakap 3M minus N tu adalah lower triangular matrix. So kiranya 3M tolak N ni dia samalah dengan matrix yang kita ada kat sini. Okay, so perlu ke saya tunjukkan soalan ni? Ke saya teruskan soalan lain? Halo? Oh, okey tak soalan ni? Ke nak saya tunjukkan juga? Okey. Okay. Yang lain? Okey. Okay je. So saya teruskan pun okey maksudnya? Okay. Okay. Boleh, So ada boleh. tak siapa-siapa yang nak saya explain kat sini? Cuba angkat tangan. Ada tak siapa-siapa nak saya explainkan? Tak ada orang angkat tangan. Okay, so there's no one raise their hand. So maksudnya saya rasa awak okey je lah yang soalan ni. Okay, so kalau okey kita boleh teruskan ke soalan nombor lain. So saya teruskan. Okay, so for this one. Alright. Okay, so soalan nombor 4 adalah soalan dekat tutorial, dekat subtopik 4.2. Okay, so 4.2 dia dah masuk dekat bahagian determinant. Okay, so dekat determinant, sekejap saya masukkan satu. This one. Okay, so determinant. Apa yang awak belajar dekat chapter ni? 4.2, determinant. Can someone tell me? Cuba jerit je, bagi tahu apa yang awak belajar. Cofactor. Factor, Minor. minor. Meja ada tak? Tak ada meja. Determinant. Lagi? Adjoint. Sign of cofactor. Macam mana tak dengar? Adjoint yang tadi awak cakap.
Cofactors. Sign of cofactor. Sign of cofactor. Dia punya sign of Okay, so ini adalah antara yang awak dah belajar. Okay, so untuk this one, untuk determinant, untuk awak tahu cari determinant, awak mestilah faham dulu this tree over here. Okay, so contohlah sekarang kita ada satu matrix. So we have matrix A equal to, dia adalah 2 by 2 matrix. So you have 1, 2, 3, 4. Okay, so soalan saya, macam mana awak nak cari determinant untuk matrix A ni? Bila dia 2 by 2 sahaja, bukan 3 by 3. Macam mana? Anyone know? AD minus tolak BC. Okay, so maksudnya this one is A, this one is D. So awak darabkan dia and then you just minus with, this one is B, this one is C. Okay, so untuk cari determinant 2 by 2 matrices, kita cuma perlu darabkan A dengan D and then minus B times C. So we have A times D is 1 times 4, so we have 4 and then minus B times C. So kita ada 3 darab 2, so 6, jawapan awak adalah negative 2. This one, okay. So untuk 2 by 2 matrices, dia senang je untuk awak cari determinant dia. Okay, so yang mencabar dia is bila awak ada 3 by 3 matrices. Okay, so untuk syllabus kita, matrix, so awak cuma akan belajar macam mana nak solvekan soalan yang berkaitan dengan matrix paling tinggi pun 2, 3 by 3 sahaja. So maksudnya awak akan jumpa sampai sini saja matrix awak, 3 by 3 saja. So awak tak akan jumpa matrix yang lagi atas daripada ni. So contohnya 4 kali 4 or let's say 4 kali 1, 2 kali 4. So yang ni tak. This one tak akan termasuk dalam syllabus awak. Okay, so this one yang paling tinggi. Okay, so maksudnya untuk determinant pun samalah. So kita cuma akan belajar sampai macam mana nak cari determinant 3 by 3 sahaja. Lebih daripada itu kita tak belajar lah. Saya pun tak sure macam mana nak cari dia. Sebab saya tak pernah belajar. Okay. Jom kita try. So let's say lah awak ada satu matrix. So we have matrix A. Nak A lah, tukar. So kita ada matrix B contohnya. So awak ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. This one. Okay, and then dia suruh kita cari matrix B. Okay, so formula untuk determinant of matrix for 3 by 3 adalah apa? Cuba sebutkan. Apa formula kita kat sini? So ada someone nak cakap je tu, tapi malu-malu. This one. Betul ke setakat ni saya tulis? Betul. Okay, so negative 1 power of I plus J and then darabkan dengan M. M. Minus. So M-I-J. Okay, so ini adalah formula dia. Okay, and then cara dia senang sahaja. So awak akan pilih satu row ataupun satu kolom yang mudah untuk awak kira. So in this case, kita akan ambil kolom yang this one lah. Jadi biasanya kita akan ambil kolom yang ada kosong. Kolom ataupun row yang ada kosong. So contoh, saya tambahkan kosong kat sini. Let's say we have 0 lah kat sini. Okay, contoh. Kat sini kosong kan? Okay, so saya akan ambil row ataupun kolom yang ada kosong sebab mudah saya nak kira. So saya ambil this one. Okay, so cara dia adalah, so this one, saya sebut balik. Siapa tu yang bersuara tu?
Okay, so untuk 1 dia adalah dekat row 1, row 1, column 1. Okay, and then untuk 4 dia adalah dekat row 2, column 1. Okay, and then for 0 dia adalah dekat row 3, column 1. Sekejap siapa yang tengah bercakap? Tak ada dah. Alright. Okay, so jom kita sambung. Okay, so kita akan pilih ketiga-tiga nombor ni. This one, sebab dia contain 0. So mudah untuk saya kira nanti. Okay, so apa yang saya perlu buat adalah, okay, so saya masukkan sahaja. Saya tak nak guna cara yang this one. So saya nak discard je dia. Sekejap This one. Okay, so apa yang awak perlu buat adalah awak tulis kat sini dia adalah tambah, tolak, tambah kan. So this one adalah tolak, tambah, tolak. This one over here is tambah, tolak, tambah. Okay, so awak akan tulis dulu sign dia dekat depan tu. So just put plus over here. Okay, and then awak tulis nombor 1. So 1 dekat sini. Okay, so sekarang kita akan hilangkan row dan juga column dia. Okay, so firstly kita akan buang this one dengan this one. So yang tinggal dekat situ cumalah 5, 6, 8, 9. Okay, and then awak tolak kan. Sebab apa tolak? Sebab dekat sini adalah tolak. This one over here, sorry. This one over here is minus. So this one mesti minus juga. Okay, just follow je sign tu. Okay, so saya padam balik yang this one. Okay, sekejap Oopsie. Okay, and then so ditolak. Okay, so nombor yang kedua is 4. Okay, so just tulis 4 kat situ. Okay, and then kita akan hilangkan row dan juga column dia. So awak buang this first column, this second row over here. Okay, so you are left with 2, 3, 8, 9. Okay, and then lastly kita ada tambah. Okay, so this one pun sama juga. Kita akan buangkan satu row dan juga column dia. Okay. So finally kita ada kosong. So kalau kosong tak perlu tulis pun tak apa sebab dia memang akan darab dengan kosong juga. So this one biar je lah kosong, tak perlu pun. Okay. So kita akan settlekan apa yang ada. So you have 1 is 1 and then 5 times 9 is 45 minus 8 times 6 is 48. Okay, and then minus 4. Okay, so 2 times 9 is 18 minus 3 times 8 is 24. Okay, so 45 minus 48 is 3 minus 4. So 18 tolak 24, 6. 3 tolak 24. So jawapan awak adalah negatif 21. This one is your final answer. Okay, boleh follow ke? Macam nak cari determinant for 3x3 matrix? Boleh. Boleh? Boleh. Okay, ada soalan tak? Ada soalan tak untuk this one? Tak ada? Tiada. Tak ada, okay good. Alright, so saya ada soalan untuk awak. So contohlah, saya guna matrix yang sama. This one. Copy. Saya paste kat sini. Sekejap saya padamkan mana yang tak berkenaan. Okay. So, saya nak awak cari cofactor of matrix B. Macam mana kita nak cari cofactor dia? Contohlah soalan minta awak cari cofactor. How are you going to find it? Anyone ada idea? Bukan sama kah juga Miss dengan yang atas? Sama dengan mana? Yang tadi. Tadi tu yang mana? This one? Yang ni tak? This one adalah Ya, sebab- proses nak cari. Kenapa sama? Kenapa
Kenapa dia sama? Cuba beritahu saya. Dia sebenarnya benda yang berbeza. Okay, sebab dekat sini, this one, awak cuma cari dia punya determinant saja. Okay, so cara nak cari determinant tu adalah awak includekan dekat sini. So, sekejap So, this one ada plus, minus, this one ada plus. Okay, lepas tu awak darabkan dengan kita punya coefficient, nombor dalam elemen kita dalam matrix tu. And then kita akan darabkan pula lagi dengan determinant dia. This one. Determinant of elemen yang tinggal bila kita dah buang row dan juga column. Okay. So this one adalah determinant. So tapi this one kita nak cari cofactor. Is there any specific one? Specific one apa maksudnya? Specific Method. cofactor or just B? If like that is we should like do every cofactor. Betul? Like, Ya. Maksudnya setiap elemen tu dia akan bertukar menjadi cofactor. Okay, mari saya tunjukkan awak. So, jalan kerja dia panjang sikit. So macam ni. Okay. So first kita akan, so kalau nak cari cofactor, so kita kena includekan the plus minus sign kan. Okay. So awak akan ada plus kat sini. For the first one dia adalah plus. And the second minus, plus. Okay. So untuk first row, second column, so awak akan ada minus over here, plus over here, minus over here. And then last kali kita ada plus, minus, plus. Okay, macam ni. Okay, so apa yang akan berada dekat dalam ni is apa yang tinggal. Okay, so maksudnya dekat first one awak akan buang this one dengan this one. So apa yang tinggal dekat dalam tu adalah 5, 6, 8, 9. Okay, so itu adalah untuk first row, first column. So itu adalah untuk elemen yang pertama. Okay, so untuk cofactor dalam elemen yang kedua, so kita akan buangkan this one dengan this one. So apa yang tinggal tu kita akan masukkan ke dalam this one. So we have 2, 3, 8, 9. Okay, boleh follow ke this one? Macam mana kita nak cari cofactor of a matrix? Boleh. Boleh. Okay, so awak akan buat untuk benda yang sama untuk setiap elemen yang ada dalam matrix tu. Okay, so maksudnya awak akan choose satu elemen and then awak akan eliminate dia punya row and also column. So whatever elemen yang tinggal tu awak akan cari dia punya determinant. Okay, so maksudnya dekat sini apa yang tinggal is 2, 3, 5, 6. Okay, and then for this one apa yang tinggal is 4, 6, 0, 9. Okay, and so on. Okay, so cuba awak kira. Saya bagi awak masa. Apa jawapan awak dapat kat sini? Finally. Saya bagi dalam 5 minit. Lepas tu kita bincang, lepas tu kita rehat. Kalau siapa dah dapat jawapan, bagi tahu saya terus.
Ada yang dah dapat tak? The first one is -3. 3. 6. To the right or to ke bawah? To ke bawah. Ke bawah, okay. So -3 and then 6. Okay, ke bawah. And then -3. -3. Negative, and then the second column, Okay. -36. 36. 9. 9 and then 6. 6, okay. 30. Next column is 32. 32. And then -8. -8. Okay. And then -3. 3. Okay. Semua orang dapat jawapan yang sama ke? Thank you, Eddie. Ya, Miss. Dapat. Okay. Sama. Ya, Kejap saya ada soalan. So, this one macam mana awak dapat 6? Negative and then times the negative inside, I suppose. Ni kan awak dapat daripada sini kan? Bukan. Kan? If only the wait Miss, it's saya 2 dapat times- -6. -6 juga. Sekejap, saya nak buat here. So 2 times 9 is 18. 3 times 8 is 3 times 8, not 6 times 3. Okay, sorry. Betul-betul. Kejap So 2 times 9 is 18. So 18 minus 24 is -6. And then dia ada negatif kat luar. So negatif is 6 sahaja. Okay, so dia jadi positif. So the negative will hilang lah, disappear. Okay, so siapa yang dapat negatif tadi betulkan balik. Alright, so ini adalah jawapan awak untuk cofactor 4B. Okay, so sebenarnya daripada nilai cofactor ni awak boleh cari determinant. Okay, so tadi kan kita tengok dekat this one over here, kita choose this one kan, the first column. Okay, so kalau awak tambahkan nilai yang awak dapat dekat sini, saya tak dapat sama je. Okay, bye, lupakan. Okay, so awak boleh dapatkan awak punya determinant. Okay, so this one, sekejap Okay, so fokus kita dekat sini. Awak tengok dekat sini dengan dekat sini. Okay, so ini adalah nilai cofactor yang awak dapat dekat kolom yang pertama. Okay, so untuk awak cari determinant, for you to find determinant, so ke sini. So determinant of B, cara dia adalah awak cuma darabkan sahaja setiap nilai yang awak ada dekat sini. So you have 1 and then you just multiply with -3. So 1 times -3 plus with, you have 4 times 6. Okay, so 4 times 6 and then you just plus with 0 times -3, which is 0. So tak perlu tulis. Okay, so awak ada dekat situ -3 tambah 24. So your answer will be 21. Kenapa saya dapat 21? Saya salah kat mana-mana ke? Sepatutnya nilai dia sama je. -21 juga. Oh, I see. Saya nampak salah saya. This one over here supposedly -6. So this one is -3 over here, negative plus. So dia jadi positif lah. Okay, so jawapan awak sama juga. Ni adalah lagi satu cara untuk awak cari determinant. Okay, boleh nampak tak cara ni? Dua cara berbeza ni.
Semua orang okey ke? Boleh ke? Boleh, Miss. Boleh Okay, so dua cara ni adalah cara yang berbeza untuk awak cari determinant. Okay, so cara yang pertama is much easier. Biasanya memang kita akan guna cara yang pertama bila soalan minta kita cari determinant. So terus guna cara yang pertama. Tapi kadang-kadang soalan akan minta kita guna cara yang kedua juga. So biasanya dia akan suruh kita cari dulu cofactor of element tu, okay? Ataupun dia suruh kita cari minor of the element, okay? And then baru dia suruh kita cari determinant of kita punya matrix tu. Okay, so awak kena faham dua-dua cara ni. Okay, so kalau soalan tu memang tak minta mana-mana cara, so you just stick to use the first method lah sebab it's easier. Okay, so sekarang dah pukul 3:07. Ada soalan tak before kita berhenti rehat? Tak ada? Okay, so kita rehat dulu. Saya bagi awak dalam 5 minit, okey Kak? Okey. Okay, so rehat dulu 5 minit.